Baik, saya bersama dengan rakan sekumpulan saya Hasni dengan dua orang lagi rakan saya akan membentangkan aplikasi modul yang telah kami bina, iaitu kami namakan sebagai modul Sebatu. Baik, kami akan pecahkan pembentangan kami ini kepada empat bahagian. Yang pertama ialah pengenalan, yang kedua ialah kandungan modul Sebatu, yang ketiga aktiviti belajar sambil bermain, dan yang akhir sekali ialah penilaian. Bahagian-bahagian ini kami pecahkan mengikut ahli kumpulan lah. Baik, saya sendiri akan menyentuh dua bahagian, iaitu yang pertama pengenalan, yang kedua kandungan modul, dan yang ketiga bahagian ketiga disentuh oleh Zulaikha, dan bahagian keempat penilaian akan disentuh oleh Fazilat. Baik, bahagian pertama dari segi pengenalan, saya akan bentangkan macam mana kami membina asas pembinaan modul Sebatu melibatkan beberapa teori, model dan kaedah pengajaran. Baik, dari segi teori, modul Sebatu ini, modul yang kami bina ini didasarkan oleh dua teori, iaitu satu teori konstruktivisme atau sosiobudaya Vygotsky yang memperkenalkan konsep zon perkembangan proksimal atau ringkasannya ZPD melalui teknik scaffolding ataupun perancah dalam bahasa Melayu. Maksudnya teori ini memperkenalkan konsep bimbingan bantuan orang dewasa, guru, ibu bapa kepada kanak-kanak atau murid yang memerlukanlah yang sesuai. Dan yang kedua disebabkan modul kami ini ada aplikasi video. Jadi teori yang bersesuaian kami pilih ialah teori kognitif pembelajaran multimedia maya. Baik, dari segi model membaca, ada banyak model yang boleh digunakan, tapi untuk modul Sebatu kami pilih model membaca bawah ke atas atau bahasa Inggeris bottom up. Ya, model ini diperkenalkan oleh Goff tahun 1785, di mana mengikut model ini pengajaran membaca, kemahiran baca akan bermula dengan huruf, bunyi huruf, kemudian perkataan dan seterusnya ayat yang terbina daripada perkataan-perkataan. Maksudnya bermula dari struktur paling asas, struktur bahasa yang paling asas iaitu huruf. Kemudian dari segi kaedah pengajaran, ada beberapa kaedah yang digunakan. Maksudnya modul Sebatu ini menggabungkan tiga kaedah utamalah. Yang pertama, kaedah kawalan worker berstruktur atau ringkasnya KWB. Di mana kaedah ini adalah kaedah pengajaran kemahiran membaca berasaskan kawalan vokal. Contoh, kalau kami hanya mengajar untuk huruf satu huruf vokal saja, iaitu huruf A. Jadi huruf A ini akan dicantum dengan konsonan-konsonan, 26 lah konsonan, tapi kita mengajar perkataan yang bermakna. Jadi contohnya ba, ca, da, dan seterusnya za lah. Maksudnya satu huruf vokal A tapi kombinasi dicantumkan dengan huruf konsonan-konsonan yang lain, iaitu mula dengan satu huruf vokal dan seterusnya gabungan huruf-huruf vokal dan konsonan. Kaedah yang kedua ialah kaedah visual auditory kinesthetic. Kaedah ini diperkenalkan oleh Babel. Mungkin salah sebut. Pada tahun 1987, nama pendeknya ialah VAK. VAK ini ialah satu kaedah pengajaran tak semestinya mengganjang baca, boleh aplikasi kepada banyak-banyak inilah subjek. Iaitu kaedah yang menggabungkan beberapa deria, iaitu deria penglihatan, pendengaran dan kinestetik. Untuk modul ni, kinestetiknya dari segi tulisan, maksudnya murid ada menulis, iaitu melakukan pergerakan tangan. Baik, deria penglihatan ni maksudnya murid melihat gambar. Untuk pendengaran, murid mendengar bacaan guru. Okey, kaedah yang ketiga ialah kaedah belajar sambil bermain, di mana kami serapkan dalam aktiviti pengayaan dan pengukuhan bermain dua jenis permainan. Nanti kawan saya akan sentuh apa permainannya.
Baik, seterusnya, okey, ini adalah kandungan keseluruhan lah, keseluruhan kandungan modul sebatu yang kami kumpulan kami bina, di mana secara gambarannya bermula dengan huruf vokal satu saja, huruf vokal A, iaitu murid akan diperkenalkan kepada satu huruf vokal saja, iaitu murid menamakan, mula-mula murid menamakan huruf vokal A, nama maksudnya A bukan A, itu adalah bunyi, jadi nama dia sebut. Ini huruf apa? A. Jadi kemudian murid akan membunyikan pula huruf vokal berdasarkan gambar. Ada gambar api, ayam, bunyinya A. Di mana untuk huruf vokal ini ialah kaedah kawalan vokal bersutur lah, seperti saya terangkan tadi, KBB. Kemudian peringkat seterusnya, cantuman huruf vokal dan konsonan, iaitu KV, suku kata KV terbuka. Kemahiran ini, kemahiran sukata, murid akan menyebut huruf vokal dan huruf konsonan. Jadi kemudian dia sebut dulu K, contohnya BA, kena sebut BA. Belum lagi bunyi, kemudian murid akan membunyikan BA itu, iaitu ba. Murid membunyikan dua cantuman huruf huruf tersebut, iaitu konsonan vokal KV. Murid akan ulang-ulang di sini ada aplikasi kaedah VAK, iaitu Visual Auditory Kinesthetic, iaitu murid akan sebut, cikgu sebut, dia dengar atau dia dengar dengan video, kemudian dia ada lihat, dia sebut dan dia tulis semula, sambil tulis sambil sebut. Kalau yang dah okey, terus tulislah, maksudnya dah nilai, dah bagus. Kemahiran yang seterusnya selepas suku kata ialah KV-KV, iaitu perkataan yang tercantum daripada dua suku kata KV, paling asas kan. Untuk peringkat ini murid membaca terus, menyebut terus perkataan berdasarkan gambar. Jadi dalam modul ni murid tidak digalakkan untuk mengeja, maksudnya murid terus sebut mama, mata, tak perlu MMA, tieta. Jadi murid terus sebut sebab mereka dah mengeja di bahagian suku kata. Dan akhir sekali, murid akan membaca rangkai kata dan ayat KV-KV yang mudah sangat. Tapi ada bantuan gambar. Jadi keseluruhan ini ialah menggunakan model pengajaran kemahiran membaca bottom up, dari huruf ke ayat. Okey, dari segi keseluruhan lah yang kami ni, saya akan tunjukkan yang kami dah buat, dah apply kepada murid di pusat disleksia Bangi. Okey, saya ulang, ini cover lah, cover sebut baca tulis vokal A, hanya vokal A saja. Okey, ini ialah kandungan modul secara keseluruhan. Kemudian ini adalah panduan untuk guru dari berapa, panduan secara ringkas macam mana nak mengajar, macam mana flow dia, urutan pengajaran. Kemudian untuk memulakan pengajaran, ibu bapa lah, murid dengan batuk ibu bapa atau guru imbas kod QR. Video ini adalah video YouTube. Kemudian bila murid dah selesai tengok video YouTube dalam, saya tak silap saya, 8 minit, 5 minit macam tu, murid akan kembali kepada modul bercetak. Murid akan cuba sebut sendiri, inilah sebut huruf, bukan A, dia adalah A. Jadi kemudian murid akan sebut, ini ialah kemahiran membunyikan suku kata, membunyikan huruf, maksudnya bukan lagi A, A berpantul gambar, A yang api. Okey, kemudian ini ialah kemahiran kedua, iaitu kemahiran suku kata, iaitu suku kata terbuka KV, di mana ada huruf konsonan dan ada huruf vokal. Di sini murid akan sebut D, sebenarnya ada ni lah, maksudnya ada pergerakan di sini ialah kinestetik sedikit lah, murid akan sentuh di titik bulat ini, titik hitam ni, murid akan sentuh, maksudnya dia tahu ini ialah kena sebut D, kemudian A, anak panah ini lah bunyi, D, A, DA. Jadi contoh, maksudnya kata yang kita perkenalkan tu ialah mesti bermakna, ada maksud, jangan tak ada maksud lah, sebab ia boleh juga untuk advance kan, tapi ini untuk asas. Jadi murid pengetahuan sedia ada dia adalah dada lah, dada yang paling hampir dengan diri sendiri, persekitaran. Okay, murid akan contoh, cikgu tanya, apakah contoh perkataan dada?
Baik, di sini ada aplikasi K apa tu tadi? VAK kan? Murid akan sebut dulu da. Dia akan suruh kemudian dia akan tulis. Paling terbaik murid tak perlu ni lagi, tulis terus. Okey, ini ada berapa kata? 1 2 3. Tiga saja surat, tak banyak. Kemudian peringkat seterusnya membaca perkataan. Ada gambar. Murid terus sebut dada, mama, mata, ada. Ada ni ialah abstrak, jadi tak apa. Boleh je ada. Okey, ada kali dua kali, tapi susunannya diubah supaya murid kita nak kesan sama ada murid menghafal atau murid memang dah cam perkataan. Okey, kemudian peringkat terakhir iaitu membaca rangkai kata dan ayat mudah sangat. Dada mama ialah rangkai kata. Mama ada dada adalah satu ayat yang sangat mudah. Okey, dada, mata, mama. Baik, kemudian ini ialah aktiviti pengayaan. Ini akan disentuh lebih detail, lebih terinci oleh kawan saya, Zulaikha. Okey, lepas tu ada lagi, ini ialah belajar sambil bermain juga, tapi menggunakan online punya atas talian, kena imbas QR kali lagi. Ia sebenarnya untuk penilaian, tapi tidak secara langsung lah, murid seronok bermain. Kemudian akhir sekali ada latihan bertulis sebagai kita nak ni lah, sebagai penilaian secara tak formal lah. Dia hanya cantum-cantum je. Dicantum-cantum saja. Okey, muka surat adalah 18. Api. Okey, bagus. Dada. Umar tak jumpa. Dada. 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 Mama. Mama. Bagus, 5 bitan. Sambung lagi. Mama ada dada. Mama ada mata. Yes, 10 bitan. Okey, teruskan. Baiklah, seterusnya kita akan pergi pula kepada elemen belajar sambil bermain. Di sini kita aplikasikan iaitu game lah, board game. Di mana kita dah bina dalam modul ni, tak naklah dia asyik baca je, tapi penilaian melalui bertulis sahaja. So kita melalui belajar sambil bermain, iaitu dinamakan sebatu congkak. Sebut, baca, tulis, congkak. Ni kalau tengok gambar dia tu macam congkak kan, dia mengikut tema, masih tema batu, congkak, satu-satu. Okay, dekat sini kalau tengok dia sebenarnya macam snake and ladder punya style. Cuma saya dah olah sikit. Hari tu pergi kursus gamifikasi, so dia adalah ajar sikit kan. So pertama, dia mempunyai dua tahap penguasaan, di mana kalau tengok dekat sini ada kad kuning dan juga kad biru. Kad kuning ni aras rendah, maksudnya soalannya soalan aras rendah. Okey, kalau doktor nak tengok dekat awal tu, yang mula tu kita mula dengan kuning dulu. Bermaksud dekat situ kita mengintegrasikan cara untuk melatih murid membaca secara ansur maju. Maksudnya tak adalah dia terus-terus jumpa ayat dulu, dah tak tahu baca. So dia dah belajar tadi perkataan. Contoh dia baca tadi suku kata, kemudian kepada perkataan, kemudian kad biru tu aras tinggi adalah rangkai kata dan juga ayat. Okay, seterusnya, dalam belajar sambil main ni, board game ni, kita membina motivasi murid untuk membaca dengan peneguhan positif yang diberikan. Apa peneguhan positif yang diberikan? Pertama, mestilah pujian kita bagi kepada murid-murid yang berjaya untuk membaca. Kemudian, kita berikan speaker di mana mereka boleh kumpul di scoreboard masing-masing. Scoreboard masing-masing ni jadi tempat dia nak tengok lah, oh ni banyak speaker, so akan dapat hadiah. Ni menarik minat murid juga untuk bermain, dan juga bukan dia main saja, untuk membaca. Seterusnya, kita pergi kepada next slide, iaitu peraturan permainan. Pertama, permainan ni memerlukan 4 orang pemain. Tapi contohnya lah kan, kalau ni kita aplikasikan di sekolah, ada ramai, mungkin murid-murid yang kita bagi main ni merupakan murid-murid yang dah siap kerja ke contohnya, ataupun
aktiviti pengayaan. Kalau aktiviti yang lain tu memerlukan pengukuhan, kita bagi aktiviti lain dululah kan, buat lembaran kerja ke. Okey, kemudian kita tentukan giliran menggunakan dadu. Macam biasalah, 1, 2, 3, 4. Kemudian nombor 2, 4 orang pemain mengambil tempat masing-masing di kotak bernombor. Kotak ini juga berperanan sebagai scoreboard. So tak bersepah, kita tak perlu ada satu lagi apa tu scoreboard asing dan sebagainya, tak perlu. Hanya ada dekat papan tu dah. Kemudian yang ketiga, pemain membaling dadu dan menggerakkan ikon ke petak bernombor. Murid mengambil kad misi berdasarkan warna yang terdapat pada petak tersebut. Okey, contoh saya mengaplikasikan dadu secara online sebab tak ada dadu fizikal. So maksudnya benda tu kita boleh olah lah game tu kan. Kemudian yang keempat, pemain menyelesaikan tugasan. Setiap tugasan yang betul akan diberikan satu stiker tampal stiker pada scoreboard. Seterusnya, jika pemain berada pada petak berwarna merah jambu, selesaikan misi pada kad kuasa. Dia ada kad kuasa pula. Setiap tugasan yang betul diberikan dua stiker. Ni kalau istilah Inggeris dia, power up. Dia macam excited lah. Oh, dapat ni. Dia dapat dua stiker lebih daripada kawan dia kalau dia jawab betul. Kemudian pada petak merah, pemain kehilangan giliran pada pusingan tersebut. Sebab kita nak bagi peneguhan negatif. Tapi secara apa? Secara dihilang giliran. Okay. Kemudian yang keenam, pemain yang mendapat stiker terbanyak dikira sebagai pemenang. Baik, saya akan terangkan di bahagian penilaian. Okey, kalau untuk penilaian dia game based juga, kami buat dalam bentuk game based juga. Penilaian dibuat bagi mengukur tahap kemahiran membaca sekaligus tahap penguasaan pelajar. Macam yang tadi Kak Hasni dah terangkan, modul membaca ni dibina dia berperingkat. Maksudnya kita mula dengan pengenalan pengecaman huruf, kemudian bunyi, kemudian suku kata dan kemudian perkataan dan seterusnya ayat. Jadi untuk penilaian dia ada mengikut peringkat tu juga. Jadi penilaian ni dalam bentuk permainan dan dia merupakan permainan atas talian lah. Konsepnya kenapa dibuat dalam bentuk permainan untuk menarik minat pelajar tersebut. Jadi kalau tengok kat sini, saya just screenshotkan bahagian depan permainan tersebut. Next slide, Kak. Okay, baik, konsep dan cara permainan. Permainan ni berkonsepkan memori. Maksudnya macam game memori yang kita tekan. Kita tekan dua kad, kita buka, kemudian pelajar perlu setiap kali dia buka satu kad tu, dia akan sebutkan apakah itu, sama ada ianya huruf ataupun ianya suku kata ataupun ianya perkataan. Jadi pelajar perlu ingat kedudukan kad tu dan apa kandungan dia. Kemudian seterusnya pelajar perlu cari pasangan yang betul. Contoh kalau macam huruf D, dia akan cari huruf D juga. Pasangannya adalah huruf D. Kalau huruf A, dia akan cari huruf A. Kalau suku kata ma, dia akan cari suku kata ma. Tetapi bila perkataan, contoh macam mama, dia perlu pasangkan dengan gambar mama. Baik. Seterusnya, jadi pelajar just perlu tengok, ingat dan pasangkan sehingga habis permainan tersebut sambil membaca, sambil menyebut. Dan yang terakhir, okey, jadi ini rakaman aktiviti penilaian lah yang dibuat pada 23 Mei di Persatuan Disleksia Malaysia.